Bilik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya selaku hos anda pada hari ini Wani Kerry. Apa khabar anda semua? Wani doakan agar anda semua sihat-sihat belaka dan sentiasa dihindari daripada penyakit COVID-19 yang sedang melanda negara kita ini. Dan sekali lagi Wani in pesan berulang kali untuk sentiasalah patuh dengan SOP yang telah ditetapkan. Bagaimana caranya sentiasalah pakai sanitasi tangan, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial apabila anda berada di tempat tempat yang sesak. Baik, sekarang ini Wani nak beritahu mata pelajaran yang akan kita sama-sama belajar hari ini. Satu mata pelajaran yang amat menarik iaitu sains tambahan. Tapi kalau nak tahu siapa guru kita, mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Setelah berpengalaman selama 18 tahun dalam mengajar mata pelajaran ini, mari kita bawakan bersama dengan kita Cikgu Rosnizan bin Muhammad. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. tu lah tu. Baik. Cikgu sihat ya alhamdulillah. alhamdulillah. Okey, Cikgu Rosnizan guru cemerlang yeah. sains tambahan bersama dengan kita hari ini. Jadi kita nak terus tanya Cikgu lah. Apa agaknya topik yang telah Cikgu pilih dan saya ada satu soalan yang ingin saya ajukan kepada Cikgu. Mengapa kalau kita tersentuh mm. sesuatu benda yang panas panas ataupun tajamkan cikgu. Automatik tangan kita akan terus uh, bertindak. Masa kita tarik tangan kita, mengapa tu cikgu? Uh, yang tu dikenali sebagai tindakan refleks. Tindakan uh, sebabnya refleks. kita punya saraf dalam badan kita, mm -mm. Uh, dia mengesan benda panas dan automatik dia hantar ke otak dan kita akan menarik secara serta-merta. Uh -huh. Sekiranya saraf kita ada problem, maka tangan kita stay je lah kat situ. Mm -mm. Sampailah dia akan menyebabkan uh, melecur dan sebagainya. Yang itu adalah untuk mengelakkan kecederaan serius. Jadi itulah dia topik yang telah dipilih hari ini. Anatomi dan Fisiologi Siri 1. Dan sekarang ini kita nak berkenalan dengan enam murid yang kita bawakan bersama dari dua sekolah yang berbeza untuk sekolah pilihan hari ini. Jadi jom kita berkenalan dengan mereka semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid semua. Apa khabar? Sehat tak tu? Sehat. Okey, Alhamdulillah. Bagus semua. Dan boleh tak anda perkenalkan nama, sekolah dan juga cerita-cerita anda? Kita ada murid dari SMK Tengku Barian Jalan Pasir Panjang Kuala Terengganu dan SMK Balai Ringin Serian Sarawak. Kita boleh mulakan dengan Amira dahulu. Silakan. Hai, salam sejahtera. Nama saya Nur Amira Benti Perazuli dari sekolah SMK Tengku Barian. Cerita-cerita saya menjadi seorang guru. Wow, menjadi seorang guru. Baik, seterusnya kita nak tanya Farah. Hai, nama saya Nufara Syairah binti Zulkifli daripada SMK Tengku Bariah. Cita-cita saya menjadi seorang guru. Menjadi seorang guru juga. Terima kasih Farah. Seterusnya kita nak tanya Ain. Hai, salam sejahtera. Nama saya Nur Ain Syastin binti Mahmat Faizah. Saya dari SMK Tengku Bariah. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Mm -hmm. Tiga sudah guru di sini. Seterusnya kita nak dengarkan dari Alexan. Hai, nama saya Alexa Nata. Uh, saya dari sekolah SMK Balai Ringin, Serian Sarawak. Cita-cita saya ingin menjadi engineer. Mm -hmm. Okey, ni lain sikit Alexan. Baik, serius kita nak tanya Joanna. Hai, nama saya Joanna Ungliza dari SMK Balai Cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Menjadi seorang jururawat dan akhir sekali kita nak dengarkan dari Felicia. Felicia. Salam sejahtera. Nama saya Felicia Rosmabi. Saya dari sekolah SMK Balaringin. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Baik, sama cita-cita dengan Joena. Terima kasih semua murid memperkenalkan diri anda dan kita dah berkenalan dengan guru kita. Sudah berkenalan dengan para murid sekalian dan sekarang ini cikgu, ha, okay. seperti biasalah kita akan uh, menjemput guru kita untuk sama-sama membuat sanitasi tangan di sebelah sini okay, sebagai langkah pencegahan ya. awal. Jadi cikgu boleh pakai dulu sanitasi tangan. Okey, thank you, Kemudian, ni pula pakai jarak sentiasa jaga pelitup muka sentiasa dipakai dan sekarang ni cikgu kita nak berehat seketika anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM DD TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Tambahan dan khususnya topik Anatomi dan Fisiologi Siri 1 bersama dengan Guru Cemelang Sains Tambahan Cikgu Rosizan bin Muhammad dari SMK Tengku Bariah Jalan Pasir Panjang Kuala Terengganu dan enam murid yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini Baik, sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita kalau boleh Kak Wani nak dengarkan ni pandangan dari tiga murid yang Kak Wani nak pilih mengenai mata pelajaran ini jadi boleh tak Kak Wani nak dengarkan pandangan pertama dari Ain Shazlin? Silakan. Okay. Uh, apa yang saya dapat selepas mempelajari tajuk anatomi dan fisiologi ini Ia telah memberi gambaran yang lebih jelas kepada saya Bagaimana nak bezakan antara ketiga-tiga neuron yang terdapat dalam badan kita. Mm -hmm. Selain itu, saya juga dapat memahami secara jelas jenis, struktur dan fungsi neuron tersebut. Baik, terima kasih Ain. Oh itu dia, tiga jenis neuron yang berbeza cikgu dan fungsinya. Yeah. Seron kita nak dengarkan dari Alexson. Silakan Alexson. Okey. <coughs> Bagi saya, uh, setelah saya mempelajari tajuk ini, ia telah me menguatkan pemahaman saya tentang uh, kesan terhadap sistem saraf ha, sekiranya kita menggunakan racun perosak atau pestisid tanpa kawalan yang betul mhm mm kesan terhadap sistem saraf itu kata lexon dan akhir sekali kita nak dengarkan dari Joena kes okay, selepas mempelajari tajuk sistem musculoskeletal saya dapat membezakan antara rangka paksi dan rangka, rangka appendage pada sistem rangka manusia dan dahulu saya hanya tahu tentang tulang sahaja tetapi sekarang setiap tulang yang ada dalam badan kita namanya dan fungsinya telah saya pelajari dengan lebih jelas Baik, terima kasih Joanna. Joanna mengatakan uh, tulang ni sebenarnya bukan setakat tulang je kita tahu tulang ni fungsinya ada banyak sebenarnya dalam badan kita. Dan kalau nak tahu lebih lanjut mengenai fungsi-fungsi tersebut, mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita untuk topik anatomi dan fisiologi bersama dengan Cikgu Rosniza. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Uh, seperti mana yang Wani bagi tahulah, hari ini kita pergi kepada tajuk yang pertama untuk anatomi dan juga fisiologi. Logik iaitu siri yang pertama iaitu saya ambil dua bahagian je lah. Bahagian yang pertama kita tengok bahagian bahagian antara impas dan sistem saraf dan juga yang kedua pergerakan otot rangka dalam sistem muskuloskeletal. Okey yang ni susah sikit nak sebut ni. Kadang-kadang hmm. pelajar dia kata kalau tersilap ejaannya macam mana? Kadang-kadang oh. kita tengok dari segi perkataan tu bila kita baca je tertinggal sedikit pun Uh, kira halal lah orang kata. Mm -hmm. <laughs> kita terima je lah. Mm -hmm. Tapi jangan bila kita sebut tu dia akan memberi maksud yang lain. Okey, oh, okay. yang ni dia agak suka sikit lah bagi pelajar. Okey, tapi uh, nanti kita tengok secara ringkasnya kesukarannya ada kat mana, kat mana kita boleh highlightkan yang penting je lah. Okey Wani, uh, saya teruskan pergi yang pertama lah iaitu perhantaran impas dan sistem saraf. Di mana tadi yang first tadi mula-mula tadi Wani kata kalau kita tersentuh benda panas, uh -huh. kenapa kita perlu tarik tangan ataupun automatik tangan kita uh, tarik secara kita tidak perasan lah. Betul. Okay. Di mana uh, semasa pergerakan uh, impas saraf iaitu, iaitu dia ada reseptor dan juga efektor. Okey, reseptor itu hmm. tu dalam badan kita tu dia mengesan rangsangan tadi yang mana kita tersentuh benda panas ataupun benda tajam and then efektor organ yang bergerak dalam tindak balas terhadap rangsangan. So hmm. dua jenis efektor iaitu otot dan juga kelenjar. Kelenja. So semua ni disambungkan kepada sistem saraf oleh neuron di mana yang studi pertama tadi Ain Shazlim kita tahu dia belajar tiga neuron. Tiga. Okey, hmm. iaitu satunya dinamakan neuron afferent yang kedua, interneuron. Dan yang ketiga, neuron efferent. Kenapa saya merahkan perkataan A dan juga E? e. Huruf A dan juga huruf E. Ha, dia ada beza dia dua ni. Bezanya dari segi kita tengok gambar dia tu, di mana terminal axon dia, dia ada badan sel dan juga dia ada dendrik. Okey, ketiga-tiga ni semuanya ada nukleus. Dia di tengah-tengah dia -tengah lah. Okey, yang kedua ni, interneuron ni dimaksudnya perantaraan. Okey, di tengah-tengah lah. Di antara dua neuron sama ada neuron efferent ataupun neuron afferent maka dia ada interneuron satu di tengah. Ada mm -hmm. yang jenis tindakan satunya ada interneuron dan satu lagi tidak ada. Tak semestinya semua rangsangan tu dia ada. Okey. Right. So apa kata kita tengok dia punya uh, struktur neuron dia. Okey di mana ni dia punya ni yang ni bila kata kena hafal. Kalau mm -hmm. hafal ni kadang-kadang kita tersilap. Tapi kita pastikan kita tahu yang pertama yang jenis halus itu dinamakan dendrit. Okey, yang kedua badan sel, nukleus, dendron dan setiap satu struktur ni dia ada fungsi dia ni. Okay. Setiap satu tu cikgu. Ah, dia ada fungsi dia, apa fungsi dendri, apa fungsi badan sel nanti kita tengok secara detail lah sedikit berkait dengan fungsi berkenaan. Dan dia ada nodus radial, salut milen, axon, terminal axon dan juga bonggol a uh, synax, ataupun synapse. Kadang-kadang orang sebut synapse. Okey, mm semua synapse semula. Tak ada masalah. Okey, so kita tengok boleh tengok ni pada fungsi dia. Ya. Yeah. Okey, so struktur neuron dan fungsinya di sini kita bagi tiga dulu. Okey. Boleh minta bantuan student kan boleh bagi fungsi? Okey, uh, okay. boleh. Siapa yang nak bagi uh, fungsi bagi tiga ni, badan sel, dendron dan juga axon. Okey, siapa ingin uh, hmm. cuba memberikan jawapan anda? Boleh angkat tangan? Siapa ingin cuba? Uh, Alexen, Alexson, silakan. Okey, silakan Alexson. <coughs> Okey, jadi uh, so nama badan sel. So mm -hmm. badan sel ni fungsi dia mengintegrasikan isyarat okay. dan mengkoordinasi uh, aktiviti metabolisme. Mhm. Mm okay. Yang kedua pula dendron. Dendron ni dia membawa impuls ke dalam badan sel. Itu okay. dia. Baik. So aksen pula yang sebaliknya yang terjadi iaitu dia membawa info saraf keluar badan sel. Dari badan sel. Wow, okay. sangat jelas jawapannya dari Alexen hmm. Cikgu. Betul ha. tak jawapan Alexen? Okey, kita tengok dia punya jawapan dia ni. Okey, yang pertama dia kata mengintegrasi isyarat dan mengkoordinasi aktiviti metabolisme. Metabolisme? Metabolisme, metabolisme uh, dendron dan axon. Yang diberitahu tadi perbezaannya satu, iaitu dendron uh, membawa impuls uh, saraf ke dalam badan sel hmm. dan axon membawa impasarah keluar dari badan sel, sebetulah. So, Sebab yeah. yang ni dia, uh, fungsi dia ni memang dah fix dah dalam uh, buku teks. Uh, kita lari -lari -lari. Cuma kadang-kadang boleh tak kita nak ubah suai bahasa kita sendiri, kita tengok nanti takut dia punya maksudnya tu lari lah. Maksud yeah. dia berbeza, so kita fokus kepada buku teks lah. Okay, so kita pergi tiga lagi yang kedua iaitu dendrit, salut milin dan juga nodus ranvia. Okay, ada pelajar nak bantu? Okay, bagi kali fungsi. ini ni siapa pula ingin uh -huh. cuba? Silang kat tangan. Okay, kalau tiada Kak Wani lah nak pilih. Ah, Joanna. Silakan Joanna. Uh, fungsi bagi dendrit ialah menerima impal saraf, uh -huh. salut milin, penebat kepada impal saraf, melindungi jentian saraf daripada kecederaan dan membekalkan nutrien kepada neuron dan nodus rambia Membolehkan impuls saraf melompat dari satu nodus cerenvia ke nodus cerenvia yang berikutnya. Oh, tu oh, cikgu cakap okay. melindungi Lompat. ada melompat pun ada. Haa ah, melompat ada. Okey hmm. okay, so kita tengok betul lah kataan dia melompat tu. Dalam ah, buku teks memang dia guna perkataan melompat. Kadang-kadang mm -hmm. masuk merompat tu maksudnya me, uh, melintasi dia punya tu lah. Okey menyeberangi boleh je dia punya tu. Melompat kadang-kadang kita fikir boleh berkata melompat Ingat dalam pelikan jasmani ni je Kita kena lompat kan ha, dalam kita punya uh, Sarah kita pun sama Okay So dendrit di dia beritahu tadi Menerima impas saraf Betul lah Penebat kepada impas saraf Melindungi gentian Sarah Yang ni dia banyak Okay So dia boleh pilih salah satu So dia ada tiga Fungsi dalam salub mililah Okay hmm. Kalau dia bagi semua pun okey, Dia bagi salah satu pun tak ada masalah Okay Nodus Ranvier Boleh kami bahas Sarah melompat dari satu Nodus Ranvier Ke Nodus Ranvier yang berikutnya dan tiga yang terakhir iaitu nukleus, terminal axon dan bonggol uh, synapse. Okey okay, dulu Wani ada belajar kot dulu Wani nak jawab pun boleh tak ada masalah. Ha. <laughs> saya rasa saya tahu yang nukleus satu tu cikgu. Okay. Boleh saya cuba? Ha boleh ni. Saya rasa nukleus fungsinya adalah untuk mengawal aktiviti neuron. Ha betul. Ah itu saya tahu yang bawah tu mungkin kita tanya okay, muridlah cikgu ya. Tak ada masalah. <laughs> Okey, siapa yang bantu Kak Wani untuk lagi dua tu? Felicia? Okey, silakan Felicia. Fungsi terminal axon ialah mm -hmm. menghantar menghantar impuls saraf keluar dari badan sel ke bonggol sinaps. Mm -hmm. Baik. Fungsi bonggol sinaps menghantar isyarat ke sel otot, sel kelenjar atau dendrit neuron yang lain. Mhm. Mm Okey, betul tak cikgu jawapan okay. Khaleesia? Okey, so kita tengok eh, jawapannya nukleus yang neuron, Wani uh, bagi tadi mengawal aktiviti neuron. sebetulah. So, Okey lah. Terminant asin memang tak impas arah keluar dari badan sel ke bonggol synapse. Dan bonggol synapse menghantar impas ke sel otot, cyclanger atau dendrit neuron yang lain. So mm -hmm. dia lengkaplah daripada dendrit sehinggalah last kali adalah bonggol synapse. Bagi satu neuron dan dia akan transfer kepada neuron yang selanjutnya untuk sama ada untuk resept daripada reseptor ataupun daripada efektor. Ha Baik. tu yang kita bila kita tersentuh uh, benda panas kita akan tarik secara automatik. Ha so uh -huh. perjalanan dia tu cukup cepat. Okay. Di sini sembilan ha. struktur neuron dan fungsi yang perlu dihafal oleh murid ha, kan cikgu? Ya betul, dia perlu faham satu-satulah. Yeah. Okay. Tapi uh, dalam soalan kadang-kadang di sekolah kita tak tanyalah kesembilan-sebilannya uh -huh. uh, Kita tanya salah satu yang mana penting lah Contoh mungkin nukleus ni lebih dekat kepada pelajar So kita uh, test dia dalam bentuk nukleus lah Okey boleh balik seterusnya kita pergi pada ni Al, ni contoh dia punya proses perhantaran dia Di mana neuron tidak bersambung antara satu sama lain Yang saya kata tadi lah antara dua neuron tu dia tidak bersambung Okey mm -hmm. di mana dia terdapat satu ruang sempit yang antara terminal axon dengan dendrit neuron penerima tu yang tu kita namakan dia uh, synapse. Okey synapse tu maksudnya seperti jambatanlah dia seberang tu tapi dia tak ada penyambungan di situ. Okey dan synapse ni dia pastikan hanya bergerak satu arah sahaja. Kalau dia bergerak hmm. pergi balik kadang-kadang bila kita sentuh kita tarik kita nak sentuh lagi ha, oh, maka tidaklah tidak. kali yang kedua dah tahu panaslah. Kan. Yeah. Ah ha, kali yang kedua tidak adalah Okey, yang ni yang penting lah Di mana saya highlightkan yang ni sikit Yang ni yang penting Di antara uh, satu neuron dengan neuron yang lain tu Apa yang ada di tengah-tengah dia ni Okey Dan seterusnya kita tanya Yang ni yang, yang kedua tadi Yang bagi kesan pestisid dan dadah terhadap fungsi saraf Okey uh, Murid-murid di rumah tu dia tahulah Dia punya kesan benda-benda ni semua Kepada terutamanya kepada kadar denyutan jantung kita kadar penafasan dan juga tekanan darah, darah. Ha, sekiranya uh, pengambilan itu secara berlebihan lah, bukan kata boleh ambil kadang kadang kita ambil darah penada pun ada sedikit kuantiti yang amat kecil lah, Betul. tapi kalau kita terlalu banyak kita ambil dia akan jadi berlebihan berlebihan mungkin dia akan mengganggu sistem saraf kita lah, uh -huh. ha, mungkin kita punya pergerakan atau tindak balas kita akan jadi lambat ha, gangguan lah yang tu, Okey, seterusnya kita pergi uh, kepada penyakit yang berkaitan lah, okay, dia ada dua penyakit iaitu penyakit Alzheimer iaitu penyakit neurologi dan juga penyakit Parkinson. Okey Parkinson semua tahulah bagaimana dia punya uh, sistem gangguan prosesif pada sistem saraf pusat. pusat. So yang kedua-dua penyakit ni yang pentingnya di sini adalah punca, faktor dan juga simptom. Macam sekarang ni kita tahu semuanya kita ambil simptom. Okey, doktor biasa kalau kita pergi dia akan tanya kita uh, ada apa ni batuk ke apa ke yang tu dinamakan simptom. Kadang-kadang kadang-kadang kita marah pada doktor tak kenapa doktor nak tanya saya sakit ni. Mm -mm. Kita nak ubat terus kan. Tapi dia punya tu dia nak tahu penyakit apa yang berkaitan. So kita ceritalah apa yang berlaku kepada diri diri kita. Betul. jangan malu untuk cerita, jangan menyorok kata. Jangan sembunyikan apa simptom dia tu. Yeah. Okey. Ha, yang tu yang lah, berkait dengan ni samalah. So dia nak uh, tentukan penyakit berkenaan dan ubat yang sesuai. Mm -hmm. Okey, seterusnya ah yang ni kita pergi yang ni kalau tengok ni otak rangka ni banyak ya tadi. Yang kita tahu tulang. Okey, tulang, tangan, tulang, lengan, tulang paha semua ni. Okey, kalau ni tengok dan juga murid-murid di rumah tu boleh tengok ada dua bahagian dipanggil rangka appendage dan juga rangka paksi. Okey, di mana rangka paksi itu adalah rangka yang menyokong bahagian utama badan. Contohnya tengkorak, turus vertebra dan juga sangkar rusuk dan juga rangka appendage tu iaitu lekungan pectoral dan lekungan pelvic dia masuk lengan dan juga kita punya kaki kita lah ah, K2 tu mm -hmm. di mana daripada tengkorak sehinggalah kita punya tulang rusuk tulang belakang kita panggil ah, yang tu adalah rangka paksi, paksi. yang menyokong badan kita sekarang lah kita bergerak ke mana berdiri dan sebagainya mm -hmm. so kalau ada masalah kepada certain satu salah satu tulang tu ah, maka akan menyebabkan ketidakseimbangan kita Okey, dan berkait dengan ni juga, kita juga tengok kepada penyakit yang berkaitan lah. So, yang tadi saya tak pergi uh, detail kepada fungsi-fungsi dia. Sebab murid-murid di rumah semua dah belajar berkait dengan fungsi berkenaan. Okey, mm -hmm. osteoporosis, artritis dan juga distrofi otot. otot. Benda ni ketiga-tiga juga sama. Okey, kita tengok pada simptom dia. Punca penyakit dan juga langkah pencegahan. Okey, yang itulah sedikit berkait dengan... Uh, uh, kata apa ni kita uh, refresh balik Okey kita buat rujukan balik apa yang kita dah belajar dalam tajuk ni so kita pergi pada soalan lah apa ni okay. okay. kalau banyak-banyak input nanti kan kadang-kadang kita tak sabar bagaimana bentuk soalan yang sesuai Okey mm -hmm. bentuk soalan yang sesuai kita pergi yang pertama dulu lah yang lebih mudah Okey ada yang nak membantu Siapa ingin cuba? Bagi pada student lah. Okay, student lah boleh jawab. Soalan pertama. Okay. Ah Amira, silakan. Sila bacakan soalan dahulu dan berikan jawapan anda. Apakah fungsi dendron? Dah payah sikit. Membawa impas saraf ke dalam badan sel. Okey, fungsi dendron tadi dah kita detailkan tadi ya. Yeah. Membawa impas ke, dalam, ke badan. dalam badan sel. Ya betul. Okay. Kita pergi kepada yang kedua ni, boleh? Bagus Amira. Okay. Boleh. Yang kedua pula Siapa ingin cuba? Siapa lagi yang belum cuba jawab? Ah, ha, Farah. Cuba Farah. Apakah fungsi mandible? Nasi, membolehkan mulut terbuka dan tertutup. Okey, mandible yang ada dekat tengkorak tadi. Yeah. Okey, kita panggil dagu. Biasa panggil dagu mandible tu iaitu membolehkan mulut terbuka dan tertutup. Betul. Okey, terima oh, kasih. Itu dia fungsi mandible. Farah ha, dan yang ketiga kita tengok, yakni soalan tinggi sikitlah. Okey. Okay. Siapa nak cuba? Soalan yang ketiga. Ah, tinggi sikit kesukarannya. Ain, silakan. Um, seorang so pesakit mempunyai hmm. simptom seperti berikut. Otot merosot, otot semakin lemah, tidak boleh menggerakkan anggota. Pada pendapat anda, apakah penyakit yang dihadapinya? Jawapan dia si, distrofi otot. Distrofi otot. otot. So, dia tengok pada ketiga-tiga ni lah. Mm -hmm. Dia punya simptom dia Kadang-kadang kalau Pelajar, kalau murid kita Tersilap tengok Otak semakin lemah Dengar pada Pak Parkinson Ya yeah. Okey, maka jawapan ni Bukan akan jadi salah lah Okey, betul lah Dystrophy Distrofi otot. otot Baik cikgu okay. Kita dah sama-sama Lakukan uh, contoh soalan Dan ingin mengimbas kembali Kita dah tahu hmm. jenis neuron yeah, Struktur betul. neuron dan fungsi Serta proses penghantaran impuls Dan lepas itu kita nak sambung lagi Dengan uh, membuat aktiviti dan soalan contoh Bersama dengan cikgu Rosizan Hanya dalam sukses SPM 2021 Jangan ke mana-mana Didik TV KPM bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, dalam mata pelajaran kita hari ini sains tambahan dan khususnya topik yang kita sedang belajar adalah anatomi dan fisiologi, siri satu bersama dengan guru cemerlang sains tambahan Cikgu Rosnizan bin Muhammad serta enam murid dari dua sekolah yang berbeza jadi sebelum kita sambung dengan uh, membuat soalan contoh untuk soalan struktur murid atas talian macam mana adakah anda masih bersemangat kalau dah bersedia nak sambung soalan struktur ni sila cakap dah sedia Cik Cikgu ah, Mana suara semua Lagi sekali Dah sedia ke belum Sudah sedia cikgu Sudah yeah. sedia okay. okay Itu semangat yang ingin <laughs> Kita dengarkan Okay Baik cikgu Mereka dah sedia Mari kita sambung dengan soalan kita Apa Okay cikgu, boleh Bani So kita pergi kepada Soalan struktur lah Bani mm -mm. Okay Contoh kalau kita tengok sini Ada rajah Yang menunjukkan Sejenis neuron. So kita nampak 4 bahagian Bahagian kosong Uh -huh. Okay, so ada yang nak bagi jawapan? Ada yang nak bagi jawapan? Nah, yang ni semua ada dalam kutip. tak ada masalah. Boleh je buat rujukan. Tapi kan sebelum tu cikgu, ah, saya tengok yeah. uh, banyak uh, nama yang ingin ditanya. Adakah ini uh, soalan yang biasa dikeluarkan yeah, dalam peperiksaan cikgu? Ada tujuh. tujuh. Kalau bagi wani tu tujuh, wasa berat kan? Ya, cikgu. Biasanya kadang-kadang uh, setengah <laughs> masuknya kalau kita buat soalan di sekolah, kadang saya bagi satu, dua je. Mm -mm. Ataupun ada setengahnya kita nak membantu murid-murid kita, kita bagi uh, nama di bawah, and then dia pilih je, letak kat mana bahagian-bahagian tu ha, cara dia, dia banyak cara, jadi yang ni kita nak tengok dulu, uh, apa yang penting, apa yang struktur tu, nama-nama dia berkenaan, dan lepas ni dia buat uh, apa ni revision, jadi dia tahulah yang ni untuk mengingatkan dia lagi lah lebih mudah ha, untuk ingat, ya lagi. lebih mudah untuk ingat, kalau oh, kita okay. bagi, katakan kita bagi dua je, mungkin mm -hmm. murid tu dia ingat, oh dua ni je yang akan tanya biasanya tu tidak. Ha, yeah. Tak semestinya lah dalam exam di sekolah kita tanya macam tu. Ya, yeah, perlu sentiasa okay. bersedia lah cikgu. Okey, siapa ingin cuba menjawab soalan yang keempat ini? Soalan struktur. Ada sesiapa ingin cuba? Okey, macam biasalah Kak Wan ni kena pilih. Kak ni nak pilih uh, Joanna. Silakan. Okey, Joanna. Okey. Yang pertama adalah nukleus. Mm -hmm. Kedua dendrit. Yang ketiga dendron. Keempat nodus rambia. Mm -hmm. Kelima salut milin. Keenam bongosinet dan ketujuh adalah terminal axon. Oh, okay. lengkap tujuh. Diberikan oleh Joanna. Okey, so kita tengoklah yang pertama tadi dia bagi tahu tu adalah nukleus. Okey, yang kedua dendrit, yang ketiga dendron, yang keempat nodus rambia, yang kelima Okey, salut milin yang keenam, bomba synapse dan yang ketujuh terminal axon. so ada tujuh yang yang kita tadi kita tengok dia punya fungsi dia ada sembilan kan. Tiga-tiga uh -huh. tiga, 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 ada sembilan yang ni tujuh saja yang kita kena labelkan bahagian bahagian tertentu. Yeah. Okey biasanya uh, yang biasa saya buat di sekolah lah. Uh, kebanyakannya saya tanya nucleus uh, nukleus dan juga yang senangnya iaitu terminal axon yang biasa uh, kepada murid lah. Okey uh -huh. bukannya yang lain tu tidak penting. Okey Tapi yang Biasa yang dia Fokusnya Yang mana yang penting Dalam uh, Dia punya uh, Struktur Berkenaan Okey yeah. Seterusnya kita pergi pada Yang kedua lah B, B. Okey Ada yang nak terangkan Nyatakan fungsi mm -hmm. Boleh Kak Wani Dengar jawapan, jawapan daripada Felicia Fungsi struktur Berlabel dua Menerima impuls Saraf Okey mm -hmm. Fungsi struktur berlebar lima. Penebat kepada impuls saraf. Hmm. Atau melindungi jentian saraf daripada kecederaan. Atau membekalkan nutrien kepada neuron. Okey. Hmm. Dia bagi yang pertama tadi menerima impas saraf. Okey. Yeah. Dan yang kedua. Penebat kepada impas saraf. Ataupun saya bagi double slash ini maksudnya atau. atau. Okey. Melindungi gentian saraf daripada kecederaan. Ataupun... Membekalkan nutrien kepada neuron. Antara tiga ni dia boleh bagi salah satu. Okey, mm -hmm, dia bagi satu. Mana-mana lah. Okey, uh, kalau wanita tengok sini, kita tulis tu berlabel dua dan lima. lima. Adakah perlu kita bagi nama dua tu apa dan lima tu apa? Tidak perlu. Mm -hmm. uh, di mana katakan yang di atas tadi kita tersilap labelnya. Lepas tu kita pergi yang ni dan juga tersilap di sini. Yang kedua, maka banyak benda silap, banyak tu lah. Merugikan kita lah. Yang tu, kadang-kadang kita tahu namanya lain tapi fungsi dia tu betul. Yeah. Ha, jadi kita kekalkan dia punya tugasan dia iaitu berleber. Uh, dua dan juga lima. lima. Itu untuk selamatkan kita lah. Tapi kalau kita betul-betul confident dua tu apa, tak ada uh -huh. masalah. Boleh on je. Okay. Yeah. Untuk C, kita teruskan untuk yang C. C. Eh uh, boleh cuba untuk jawab C? Okey boleh. Okey C nyatakan cara penghantaran maklumat di sepanjang neuron. Mm -hmm. Okey di sini uh, terdapat dua cara iaitu secara elektrik di mana dia mm -hmm. melibatkan uh, perubahan cas pada membran dan secara kimia di mana melibatkan neuro pemancar. Okay. Oh okey itu jawapan daripada Alexsan. Secara, satunya dia secara elektrik. Okey, betul lah. Melibatkan perubahan cas pada membran. Mm -hmm. Dan yang kedua secara kimia. kimia. Melibatkan neuro neuropermanca. So, ada dua caralah pantaran maklumat di sepanjang neuron. Yang kedua-dua ni lah, biasanya kalau secara kimia ni yang kita kata tadi, yang kalau kita terdedah kepada pestisid mm -hmm. iaitu racun serangga yang berlebihan. Kadang-kadang bila kita sembuh tanaman kita, kita lupa pakai mask. Uh, yeah. yang tu yang bahaya kadang-kadang dia punya pecikan dia tu mungkin kita tersedut uh, ke apa uh, yang tu kita kadang-kadang kita tak sedar bila tersedut dia kita rasa batuk lah then dia akan beri kesan kepada saraf-saraf kita dalam jangka masa tertentu lah yeah. okay. yang tu uh -huh. kena hati-hatilah sebab tu kata uh, keselamatan tu penting untuk buat sesuatu benda yeah, Okay, cik seterusnya cik. Okay. D. Nanti, dua contoh penyakit, boleh Kak Weng dengarkan daripada Farah? Hmm. Yang kita dah belajar tadi, dua contoh penyakit. Okey, nyatakan dua contoh penyakit yang berkaitan dengan sistem sarap. Pertama, penyakit Alzheimer. Yang kedua, penyakit Parkinson. Okey, jawapannya yeah. dua. Kita belajar tadi dua je kan? Betul, Cikgu. <laughs> Okey, Alzheimer <laughs> dan Parkinson. penyakit Parkinson. Okey, penyakit Alzheimer ni biasanya orang refer kepada siapa? Kalau ani tahulah. Ha, kalau saya Alzheimer. Alzheimer orang tua kan. Nyanyok mm -hmm. warga kadang, emas selalunya, nya cikgu. Ah warga go. emas hilang ingatan dan semua kalau orang muda biasa kita dengar tak? Jarang-jarang sekali cikgu. Ah jarang, cik jarang go. lah, mungkin disebabkan Aksiden ke apa pelahan dia, yeah. kemalangan ke apa, aa, jadi kadang-kadang kita tak panggil penyakit tu penyakit Alzheimer lah. Mm -hmm. Kadang kita panggil, kadang-kadang orang panggil penyakit nyanyok. lebih dekat orang kampung biasa lah dia panggil. Ah yeah. yang ni bahasa sainsnya adalah Alzheimer. Alzheimer Kalau Parkinson ni kadang-kadang Kadang-kadang saya selalu Kalau pelajar ni kadang-kadang Bila kita panggil dia untuk jawab sesuatu Atau buat benda-benda Dia akan dalam keadaan menggigil Tetap Kadang-kadang dia kata Awak ni ada Parkinson ke apa ah. <laughs> Maksudnya Kita nak relate dengan dia Parkinson Macam mana dia punya Pergerakan tu yeah. ha, Tapi tak adalah dia tu ada ha, penyakit Parkinson Pakistan. Maksudnya kalau katakan uh, Cikgu Kenapa cikgu kata saya ada Parkinson Maka kita nak relate apa yang dia belajar tu lah Bukan kita nak kata dia menghidapi penyakit Parkinson mm -hmm. uh, So yang tu Cara komunikasi Kadang-kadang uh, saya dengan tu lah Mendekatkan uh, murid kita tu lah Okey seterusnya uh, Yang ni kita nampak tinggi sikit Dia punya uh, soalannya yeah. Okey kadang soalan ni kalau kita tengok ni Dia punya ni arasnya memang tinggi lah Bandingkan dua penyakit tersebut Berdasarkan ciri-ciri di bawah Dia dah bagi tiga ni Mm -hmm. Katakan soalan ni dia tak bagi punca, faktor dan simptom hmm. Agak-agak wani lah Apa jawapan yang boleh murid itu akan bagi Sebelum kita tanya murid kita lah Apa jawapannya Jawapan untuk hmm. penyakit dia ya, cikgu Ya kadang-kadang kalau katakan uh, Punca, faktor, simptom ni saya tak bagi dalam soalan uh -huh. Soalannya hanya direct terus bandingkan dua penyakit tersebut Penyakit yang di atas ni lah yang dia bagi Ya yeah. ha. Agak-agak mungkin jawapannya tidak mencapai ketiga-tiga ni yang kita nak dapat. Mungkin dia akan bagi punca sahaja. Betul. So, bila soalan dia bagi ni supaya murid kita tidak kehilangan markah. Marka. Sebab di sini markahnya besar ni, enam markah. Enam. Okay, so ada yang nak bagi jawapan? Yang nak cuba? Okay, Amira. Uh -huh. Amira nak cuba bagi jawapan enam markah. Berdasarkan jawapan anda di part bandingkan dua mm -hmm. penyakit tersebut berdasarkan ciri-ciri di bawah mm hmm. punca, faktor dan simptom. Mm -hmm. Perbezaan antara penyakit Alzheimer dan Parkinson. Penyakit Alzheimer mm hmm. puncanya penyusutan tisu otak, kurang pemer, kurang pembasah neuro, pemanca di otak. Kalau okay. simptomnya yeah. tidak ingatan, mm hmm. Kemusataan pemikiran kurang tumpuan. Mm -hmm. Kalau penyakit Parkinson, okay. kekerasan arteri cerebral, kurang nervasan neuro, pemancar di otak. Dalam simptom dia, pergerakan menggeletak, mm -hmm. kelemah, kelemahan pada otak, masalah keseimbangan dan koordinasi badan. Okey. Baik. Terima kasih Amira. Mm. Tapi kan cikgu saya perasan mm. Amira terlupa nak bagi tahu jawapan tu faktor. Ah betul. Ha, ah, jadi berapa markah yang Amira dapat kalau macam tu cikgu? Kalau dia tertinggal mana faktor? Mm -mm. Kalau tertinggal okey enam markah tadi setiap satu tu satu markah. Mm -hmm. Okey katakan punca bagi Alzheimer satu markah, faktornya satu markah dan simptomnya satu markah tiga lah untuk Alzheimer tiga dan juga untuk Parkinson tu pun tiga. Okey mm -hmm. sama ada dia buat dalam bentuk jadual seperti mana contoh yang saya bagi ni pun boleh ataupun dia buat dalam bentuk uh, apa ni kita panggil karangan karangan ringkaslah dia dalam bentuk perenggan ataupun poin satu-satu pun tak ada masalah. Ya. Uh, boleh je. Tapi untuk lebih mudah uh, cara cikgu sendiri contoh saya lah untuk dapatkan jawapan uh, direct terus tu, maka kita buatlah dalam bentuk uh, jadual supaya jadual kita ya. panggil apa untuk ambil hati cikgu untuk memberi markah <laughs> dengan lebih lebih banyak. Bukan cikgu tengok ya. oh cantik dia buat dalam bentuk jadual, tak perlu lah terus bagi nang <laughs> tak boleh juga. Kita tengok takut nanti dia tersilap. Jawapannya. So kita tengok jawapan yang diberi oleh siapa? Amira. Amira. Ya? Okey, Alzheimer. Yang pertama penyusutan tisu otak kurang rembesan neuro pemancar di otak. Okey, di sini ada dua ni. So katakan dia bagi satu saja penyusutan tisu otak pustoh tak ada masalah pun boleh. Sebab Kerana satu marga. Ha, sekarang ni just kita bincang tu kita bagi dua-dua lah supaya mm -hmm. nanti murid-murid uh, di rumah dia ada dua-dua ni kadang-kadang satu dia ingat satu dia lupa. At least satu dah dapat dah Okey tak ada masalah Okey Kalau dia buat dua-dua pun Lagi baik Okey Pun baik, tapi Tapi makahnya tetap sah Sama Satu sama je Okey yang ni juga, juga Faktornya penuaan genetik Gaya hidup dan persekitaran Ada tiga Okey Tiga fakta di sini So boleh ambil satu je lah Tak ada mm -hmm. masalah Okey Simptom dia Hilang ingatan Kemasyaratan Pemikiran Dan kurang tumpuan Okey yang ni adalah untuk Alzheimer. Alzheimer Manakala untuk Parkinson Okey, kekerasan arteri cerebrum, kurang rembesan neuro, pemancar di otak, faktor dia penuaan gaya hidup dan persekitaran dan simptom pergerakan menggeletar, kelemahan pada otot, masalah kesimbangan dan koordinasi badan. So kalau wan ni perasan di sinilah dekat faktor ni ada benda yang sama. Betul. Ya, betul. Ha, uh, betul eh. Mm uh -huh. So di situ kalau kita tengok balik kepada soalan, kalau tak silap saya soalan tadi adalah uh, bandingkan. Betul bandingkan tak kalau saya cerita selah. Ah bandingkan dua penyakit berkenaan dah. Mm -hmm. Bila sebut perkataan bandingkan cuma sebagai teknik di sinilah. Apa beza bandingkan dengan bezakan? Ah ha, ha. ada dua benda. Kadang-kadang kita nampak benda tu macam sama je. Banding ni kita akan banding dulah. Okey, mm -hmm. istilah bagi banding tu yang sebenarnya ada persamaan dan juga perbezaan. Ya. Ha, okay, kalau kita tulis bezakan, maka kita kena buat beza sahaja. Okey so di sini persamaannya penuaan okey adalah gaya hidup. Ah ha, gaya hidup dan juga persekitaran. persekitaran. Tak ada masalah. Tapi kalau dia buat satu faktor atas adalah genetik, faktor bawah penuaan pun tak ada masalah, bukannya salah dari situ. Mm -hmm. Okey, boleh je tak ada tu, masalah Apa yang uh, <coughs> merumitkan keadaan cuma dia tahu salah satu pun okey. Okey, di sini katakan uh, katakan saya bagi soalan ini di sekolah. Okey, kalau di peringkat sebenar tu kita tak tahulah bagaimana bentuk soalannya kan. Yeah. Okey, di sini uh, nampak macam berat kepada murid kita untuk memberi jawapan. Okey, mm -hmm. dia bagi poin-poin saja pun tak ada masalah. Biasanya kadang-kadang kita nak bagi soalan tu supaya di sekolah tak ada masalah sebab kita nak latih dia supaya dia ingat kembali apa semua kalau sekadar kita tengok buku teks saja, baca dan kita tak buat latihan, mungkin kita punya peratus Ingatan kita tu kuranglah. Okey. So, Kadang-kadang soalan dia katanya okay, Nyatakan punca bagi Alzheimer sahaja So dapat satu markah je lah Soalan yang simple okay. Soalan di sini tak semestinya Dia nak ketiga-tiganya Kadang-kadang mm -hmm. dia suruh kita Bandingkan faktor penyebab Kepada penyakit Alzheimer dan juga Parkinson So dapat dua markah je Dia yeah. boleh kurangkan pertanyaan Ataupun kita lebihkan Pertanyaan berkenaan Okey okay, ni. Terima kasih Cikgu uh, Jadi okay. bagus juga Amira Faham, menjawab eh? dengan ha. baik yeah, Terima Wani. kasih Amira Atas jawapan anda Dan sekarang ini Cikgu Kita ingin nimbas kembali Kita dah buat beberapa mm -hmm. soalan yeah. Soalan struktur yang uh, Meningkat naik Arasnya mm, Dan selepas ini Kita nak sambung lagi Soalan kita Hanya dalam sukses SPM 2021 Jangan ke mana-mana Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Tambahan dan masih lagi bersama dengan guru cemerlang Sains Tambahan Cikgu Rosnizan bin Muhammad dan enam murid dari dua sekolah yang berbeza bersama dengan kita Tapi sebelum kita nak teruskan dengan soalan yang terakhir untuk hari ini Murid dalam talian adakah anda masih bersemangat dan bersedia untuk menjawab soalan terakhir? Semua okey ya? Okey, bagus. Jadi, jom tanpa meninggalkan masa, kita teruskan dengan soalan yang terakhir untuk hari ini. Dibersilakan, Encik Okey, Wani. Terima kasih. Tadi dah kita tengok uh, lebih kepada soalan berkait dengan neuron. Sekarang ini, kita pergi soalan yang inilah. Biasanya pelajar, kalau dia tengok murid, dia tengok je. Okey, hari ini kita tengok pada tengkorak. Okey, hmm. kalau terengganu tu dipanggil Kogok. K -o -r -o -k. Korok. Ha, K-O-R-O-K. Korok? ah -o -o korok. K-O-R-O-K. Yang tu sebab ada yang senyum dia faham tu lah. Iya. Yeah. Farah senyum apa <laughs> semua dia faham. <laughs> okay so uh, istilahnya tengkorak biasa lah kalau terenggana tu dia ada slang dia lah. Okay <laughs> so kita tengok lah yang ni yang saya kata tadi lah. Kalau yang tadi semuanya kosong kita labelkan. Okay yang ni contoh kalau rajah 6.1 ni dia bagi dua ada satu yang dikosongkan. Okay dan dia akan tanyalah apakah... R, R berkenaan. So, murid ada yang nak jawab apa dia R? Okey, siapa tahu hmm. apakah itu R? Um, Ain, apakah R itu Ain? Ah uh, R itu mandible. R mandible. adalah mandible. Okey. Mandible, mandible dagu tadi Cikgu. Ha? Mandible tu dagu ha, kan. Kita panggil dagu. Uh -huh. Yang mudah dagulah tapi dia bukan istilah kepada dagu sebabnya yang ambil tengkorak dagu dekat luar. lah. Di bahagian dagu. Ha, Di bahagian kalau yang mudah dia panggil dagu tapi kalau dia bagi jawapan dagu salah lah. Salah. Ha, cuma kita nak bagi dia penjelasan ingat ah ha, cara nak ingat lebih mudah. Dagu tu adalah mandible yang dekat dengan dagu. Okey yeah. seterusnya B. Seterusnya B Alexson. Ah ha, boleh berikan jawapan anda? Okey boleh. Okey B, bagaimanakah struktur R membolehkan mulut terbuka dan tertutup? Okey okay, struktur struktur R iaitu mandible, dia memben, membentuk sendi yang bergerak hmm. dan dengan dia membolehkan mulut terbuka dan tertutup dengan kranium. Okey, hmm. Di mana dia fungsi itu dia membentuk sendi bergerak dengan kranium. Kranium, ha, kranium tu kita punya atas, bagian atas kepala kita. Okay, so dia ada connection dia lah Yang mana dia boleh bergerak tu dan dia dengan cranium sekali lah Kadang-kadang kalau kita tengok orang yang bercakap tu Kadang kita nampak pergerakan atas ni Betul okay, Tidak, ha, mungkin perasa kalau dia lagi rancap cakap ni Lagilah kita nampak pergerakan atas Bukannya kepala dia tu bergerak, tak mm -mm. dia lah. Di bahagian dalam dia tu kita nampak Kadang-kadang kita tanya Kenapa bahagian atas ni bergerak apa semua tu Ah, ha, tu ni masuk fungsi dia ya okay. yeah. pergerakan dia tu semasa mengunyah makanan pun ada ah, juga kan cikgu ah yeah, ya betul tu. ni mengunyah makanan mm -hmm. lah. kalau excited sangat makan tu lagilah dah <laughs> dengan kalau kita tengok juadah kita tu yeah. yang mengiyurkan ke apa ke betul. ah lagi pergerakan dia tu dengan kelajuan kita mengunyah tu lah mm -mm. okey dan Baik. seterusnya okey bahagian B okey okey ini rajah dia lah rajah 6.2 ni di mana yang ni kalau kita biasa sebut panggil adalah tulang belakang. Tulang belakang. Betul, eh? Tulang belakang. Okey, tulang vertebra dan juga cakra. Cakra rawan. Okey, mm -hmm. ada yang nak jawab bahagian B1. B1 bulat kan? Ah, Farah? Hmm. just bulat je. Ya. Yeah. Okay. Dapat bagi jawapan. Bajan 6.2 menunjukkan sebahagian struktur tulang beta bagi terus beta manusia. Bulatkan okay. jawapan yang betul. Terus beta batal terbahagi kepada 5 bahagian tulang. Okey, terbahagi 5. kepada 5 bahagian tulang. Mm -hmm. Ada setengah soalannya dia suruh gariskan. Ada setengahnya aa uh, dia isi tempat kosong pun ada. Kita tengok mm -hmm. kepada tugasan yang diberilah. Okey yang ni dia lima bahagian tulang. Okey yang kedua dia nak beri jawapan yang kedua. Yang kedua. Mm hmm Amira, boleh bantu? Boleh. Bagaimanakah cakar apa mm -hmm. pada rajah lima dua boleh mengelakkan cederaan pada tulang weta buang? Mm hmm. Berapa, ya? pengega hentakan untuk mengurangkan geseran semasa pergerakan. Okey, jadi tulang rawan cakra rawan. Mm -hmm. Okey, satunya fungsi dia adalah dia penyerap hentakan. Jadi kalau kita terjatuh ke apa tak adalah kecederaan yang serius antara uh, satu tulang kepada tulang yang lain tu dia ada dia penyerap dia. Dalam macam kita panggil apa? absorber. Mm -hmm. Kalau kereta dia ada absorber dia. Okey, dan yang kedua, mengurangkan geseran semasa Pergerakan, pergerakan. Iaitu kalau kita berlari, berjalan ke dan sebagainya lah. Melakukan suatu kerja, so mengelakkan per, uh, geseran tu. Maka mm -hmm. kalau ada geseran tu, yang tu yang sakit lah. Biasanya kalau bahagian, uh, contoh yang biasa orang tahunya bahagian lutut. Bahagian mm -hmm. lutut dia ada cecair dia kat situ kan. Kalau ada geseran dia tu. Betul. Okey. Seterusnya, kita pergi kepada soalan C. Okey. Soalan C, saya baca dululah dia punya bahagian atas dia rajah 6.3 menunjukkan graf jisim tulang melawan umur bagi wanita yang menghidap osteoporosis. So, mm -hmm. yang ni tidak mention wanita siapa-siapalah walaupun wanita hari ni ada. nanti wanita kata, "Cikgu, saya hari ni jadi pakacara." Cikgu pun tulis terus wanita kat sini. Ah oh, yang ni contoh cikgu. soalan saja. Yeah. Okey, Wani. Uh, so kita tengok graf ni So kita nampak Dia punya bentuk grafnya Dan dia ada hmm. labelkan bahagian X Dan juga bahagian Y Di mana jisim tulang pada paksi Y Murid dia tahulah pada paksi Y tu jisim tulang Dan juga umurnya pada paksi paksi S Di sini uh, murid dia dah belajar Di mana paksi yang berubah tu Mesti berada di uh, bahagian X Dan dia punya tindak balas dia tu Jisim tulang lah berada di paksi Y Y Okey. Ada apa Wani nak tanya juga Berkait dengan wanita? Yang saya perhati di sini ah, cikgu, okay. uh, graf jisim tulang itu dia ber, uh, dia menurun eh, apabila ya, menurun. umur semakin meningkat. Ya, Apakah betul. sebabnya tu cikgu? Okey, mengapakah sebabnya itu mm -mm. Okey, kita minta tolong muridlah jawab sebab yeah. soalan Wani itu berada di bahagian satu Kalau saya bagi ah, jawapan okay. nanti kan, uh, terus jawapan tu dapat di sini. Okey, baik. Ah, okay. Jadi Boleh? kita dengarkan jawapan dari mm -hmm. Felicia. Si 1 terangkan graf okay. tersebut bagi fasa X dan Y. Fasa X, jisim tulang bertambah, hmm. cukup penyerapan kalsium. Fasa Y, jisim tulang berkurang, kurang penye penyerapan kalsium. Oh, Okey, terjawab soalan uh, Wani tadi. Ya. Yeah. Rasanya lah penyerapan, mungkin Wani dah faham kot, yang ni jisim tulang dia ada kait dengan kalsium. Kalsium betul wah ni. Di mana fasa X tu jisim tulang bertambah. So kita tengoklah daripada umur daripada lahir sehinggalah waktu tertentu tu dia bertambah di mana di situ penyerapan kalsiumnya cukup. Eh mm -hmm. apabila pertambahan umur lagi sehinggalah uh, seterusnya lah sampai 80 dan seterusnya maka jisim tulang tu akan berkurang yang tu disebabkan kalsium penyerapannya ber, berkurang. Berkurang. Okey. Ada apa Wan nak tanya sebab Wan dah tanya di kenapa dia punya tu berkurang dan jawapannya adalah kalsium. Kalsium. Jadi Aa. unsur utama yang penting adalah kalsium Aa, untuk penjagaan betul. tulang kita ya cikgu. Betul. kadang cik? kita tengok iklan ada kan untuk uh, warga emas bagi susu. Betul. Okey. Susu tu kadang-kadang kita fikir susu adalah protein. Hmm. Okey betul lah. kan untuk, untuk bayi apa semua tu protein kepada bayi Dan kan dalam tu dia ada kalsium dan ada juga lah dia punya unsur-unsur lain Tapi unsur utamanya adalah kalsium, kalsium. Okay. Baik cikgu dan hmm. kita boleh pergi ke soalan yang terakhir untuk hari okay. ini Okey soalan yang terakhir ada dua yang kedua Okey siapa nak jawab Satu markah boleh hmm. Ain bagi jawapan Boleh dan satu langkah yang perlu diambil untuk mencegahkan penyakit tersebut kita boleh mengamalkan tabiat pemakanan yang tinggi kandungan kalsium mm -hmm. atau melakukan senaman anti graviti seperti melompat mm -hmm. okey satu langkah dia bagi tadi ada dua langkah dia bagi yeah. okey langkah pertama tu tabiat pemakanan yang tinggi kandungan kalsium dan juga yang kedua melakukan senaman anti graviti seperti melompat. Ya, yeah. Okay. satu okay. markah. Dan yang ketiga, yang ketiga ni uh, sama seperti soalan sebelum ni lah. Okey, uh, sama juga dia kita nak perbezaan penyakit dari segi simptom, punca penyakit dan langkah pencegahan. 6 okay. markah. Hmm, Wani nak jawab ke yang ni? <laughs> Saya <laughs> boleh cuba juga cikgu okay. Dengan bimbingan cikgu ah, Boleh Okey <laughs> okay. tak okay, ada masalah satu pun tak apa-apa ni. Simptom pun boleh antara dua penyakit ni. Distrofi otot dan juga artritis. Simptom untuk artritis saya rasa radang sendi. Betul tak cikgu? Okey, simptom untuk artritis, untuk distrofi otot. Yang itu saya ha, kurang kita pasti nak buat cikgu. Okey, kalau pasti saya bagi jawapan lah. Mm -mm. okay, yang distrofi otot, otot merosot dan menjadi semakin... Lemah. Semakin lemah. Manakala artritis... Okey, kita tengok punca dia dan langkah dia saya bagi teruslah jawapan di sini. Boleh. Okey, boleh boleh eh tengok jawapan ni penyakit genetik yang disebabkan oleh gen mutant yang terdapat pada kromosom kromosom X atau menyuntik dia punya langkah dia maka kena suntik steroid lah kepada otot yang merosot. Okey, yang ni yang wani bagi dia betul lah kemerosotan ataupun radang sendi. sendi. Dan punca penyakit dia pengumpulan asid urik pada sendi kita ataupun rawan kita semakin haus. Dan memastikan berat badan ideal dan mengamalkan pemakanan gizi seimbang Okey, yang ini perbezaan dia lah, dua penyakit yeah. berkenaan So, harap Wani dan juga murid-murid di sana dah faham lah mm -hmm. Cara jawapan yang perlu diberilah Okey, kepada certain-certain certain tugasan yang diberi Ya itu dia kita sudah selesai menjawab soalan struktur iaitu graf jizim tulang, struktur hmm. tengkorak dan berjaya membezakan penyakit tulang seperti anda lihat di depan ini. Hmm. Dan terima kasih sekali lagi Wani ucapkan kepada guru cemelang tambahan kita hari ini Cikgu Guru Rosni Zan ya, bin Muhammad sama, atas ilmu yang dikongsikan bersama kepada enam murid kita dan mereka yang berada di rumah. Terima kasih Wani ucapkan kepada Nurul Amirah, Nur Farah Syahirah, Nur Ain Shazlin, Alexen, Joanna dan juga Felicia. Kak Wani doakan yang terbaik untuk anda semua. Dan insyaAllah kita jumpa lagi pada masa akan datang. Hanya dalam sukses SPM 2021. Bye-bye.